Sesuai dengan peranan aktif kerajaan dalam pembangunan standar dan akreditasi halal global, Majlis Halal Malaysia akan menganggotai Lembaga Pengarah Institut Meteorologi dan Piawaian bagi Negara Islam SMIIC mulai tahun ini. Perkara itu diputuskan pada mesyuarat Majlis Halal Malaysia dipengerusikan timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi di Putrajaya. Dalam satu kenyataan, Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid berkata majlis berkenaan telah memperakukan cadangan pelan tindakan memperkasa Bumi Putra dalam industri halal. Ia akan diselaras bersama agenda transformasi kesejahteraan Bumi Putra dan hala tuju transformasi ekonomi Bumi Putra 2.0. Semenjak penubuhan Majlis Halal Malaysia pada 8 Jun tahun lalu, pelbagai inisiatif segera dan jangka panjang diambil bagi menyokong pembangunan industri halal negara. Ini termasuk menambah baik proses pengeluaran sijil pengesahan halal Malaysia, SPHM, melalui program Halal Fast Force yang dilaksana sejak 1 Ogos 2016. Dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini, 977 permohonan SPHM diterima.